San Dan. Naihanchi San Dan. Great. Great. Hajime. Ech. Ni. San. Chi. Go. Duck. Sech. Hach. Kyu. Ju. Juich. Sa. Ju. Ni. Ju. San. Ju. Chi. Ju. Go. Ju. Duck. Ju. Sech. Ju. Hach. Ju. Kyu. Ni. Ju. Ni. Ju. Ech. Ni. Ju. Ni. Ni. Ju. San. Need to cheat, need to go, need to duck, need to search, need to hatch, need to kill, Sanju, Sanju it, Sanju ni, Migi, Dari. Thank you very much. Sir.